Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda, menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. September 2015. Musim panas telah hampir tiba di penghujungnya. Pemandangan di sini menunjukkan bahawa musim luruh akan tiba di bumi Kyrgyz tidak lama lagi. Suhu telah menjadi semakin dingin saban hari. Hujan selalu turun membasahi bumi. Aku menghayati pemandangan yang menakjubkan di bahagian utara Tasik Isikul di lembah Turgan yang terletak amat berhampiran dengan sempadan Kazakhstan. Gunung-gunung inilah yang memisahkan Kyrgyzstan dan Kazakhstan, dan di pergunungan ini jugalah terdapat ramai orang-orang yang digelar berkuci, iaitu pemburu yang menggunakan burung helang untuk memburu haiwan seperti serigala. Aku ke kawasan pergunungan ini untuk melihat sendiri cara orang-orang berkuci ini memburu dengan menggunakan helang, pemburu dari udara. Setelah beberapa hari aku di Karakol melihat sukan Kokboru, aku ke bahagian utara Tasik Isikul berhampiran dengan sempadan Kazakhstan untuk berjumpa dengan sekumpulan pemburu di sini yang digelar berkuci, iaitu pemburu yang menggunakan burung helang yang dilatih untuk menolong mereka memburu haiwan liar seperti serigala, musang atau arnab yang selalunya digunakan untuk dijual untuk menjana pendapatan mereka. Aku ke rumah salah seorang dari pemburu yang digelar berkuci ini di Chong Oroktu, sebuah perkampungan kecil di utara Isikul yang terletak di kaki pergunungan yang memisahkan Kyrgyzstan dan Kazakhstan. Pemburu berkuci ini bernama Tugol, tinggal di kampung Chong Oroktu ini bersama keluarganya, dan beliau adalah salah satu dari ramai pemburu-pemburu berkuci di Kyrgyzstan yang memburu dengan helang bagi menjana pendapatan keluarganya.
Beliau adalah salah satu dari ramai orang-orang di sini yang masih memegang kuat tradisi dan cara hidup nomad Kyrgyz. Nama berkuci ini adalah berasal dari perkataan berkut, iaitu helang dalam bahasa Kyrgyz dan Kazakh. Memburu dengan helang amat popular di Asia Tengah di kalangan bangsa Kyrgyz dan Kazakh dari wilayah Olgi di bahagian barat Mongolia hinggalah ke Kazakhstan dan Kyrgyzstan. Tugol telah menjadi seorang berkuci selama bertahun-tahun yang lalu, dan selain memburu, beliau juga selalu mengadakan pertunjukan di festival nomad seperti Salburun dan memasuki pertandingan memburu dengan helang di sekitar Kyrgyzstan dan Kazakhstan. Beliau memiliki 4 ekor burung helang yang dibelanya sejak kecil untuk dilatih menjadi pemburu yang amat efektif di pergunungan Tian Shan. Beliau akan melatih burung-burung helang ini sehingga mereka berumur 3 hingga ke 4 tahun sebelum mereka bersedia untuk keluar memburu di kawasan pergunungan di sini. Tugol akan membawa mereka memburu haiwan-haiwan seperti arnab dan musang selama setahun sebelum mereka bersedia memburu haiwan yang lebih berbahaya, iaitu serigala, terutamanya di musim sejuk apabila kawasan pergunungan di sini diselaputi dengan salji yang tebal. Burung helang yang merupakan pemburu yang amat efektif ini akan sampai ke kemuncaknya apabila berusia sekitar 4 hingga ke 5 tahun, di mana mereka mempunyai berat sekitar 10 hingga ke 12 kilogram, mampu menyambar mangsanya dengan kelajuan lebih dari 200 km sejam dan mampu mematuk lebih laju dari patukan ular tedung. Helang ini juga mampu membunuh seekor serigala dewasa cuma dengan sekali serangan dan mempunyai kekuatan untuk mengangkat seekor anak kambing untuk terbang bersamanya. Selain mempunyai beberapa ekor helang, Tugol juga membela dan melatih seekor helang kecil yang digelar falcon, yang lebih digunakan untuk membuat pertunjukan dari tujuan memburu. Dan tanpa membuang masa, beliau terus mempelawaku untuk mengikutinya dan anak-anaknya untuk ke kawasan pertanian tidak jauh dari rumahnya untuk melihat sendiri bagaimana beliau melatih falcon ini. Dalam perjalanan kami, mata falcon ini hendaklah sentiasa ditutup supaya ia tidak menyambar mana-mana haiwan atau burung-burung yang lain yang berterbangan di sekitar kawasan ini. Kami bersama-sama menunggang kuda ke kawasan berbukit bukau tidak jauh dari rumah beliau untuk melatih helang kecil ini yang telah menjadi rutin hariannya. Apabila kami sampai di kawasan bukit, Tugol kemudiannya menyediakan sebuah bangkai burung untuk dijadikan sebagai umpan untuk melatih falcon ini. Falcon itu dipegang oleh anaknya di sebuah tempat tinggi, sementara beliau berada lebih kurang 1 kilometer di bawah
sambil memanggil-manggil helang kecil tersebut. Koy otur. Helang kecil ini amat popular di kalangan orang-orang Turki dan orang-orang Arab di Timur Tengah yang sanggup membelinya dengan harga yang begitu mahal yang kadang-kadang boleh mencecah hampir ke $200,000. Haiwan ini amat bijak dan menurut Tugol, falcon ini pernah digunakan satu masa dahulu di zaman Soviet untuk menyeludup dadah dari Afghanistan hingga ke Rusia melalui Kyrgyzstan dan Uzbekistan, dan tiada apa yang boleh dilakukan oleh pihak berkuasa ketika itu kerana falcon yang telah dilatih ini akan terbang membawa bungkusan dadah tersebut untuk dihantar terus ke penerimanya. Tugol akan melatih falconnya lebih kurang 2 jam setiap hari dan beliau adalah antara pelatih falcon yang terkenal dan amat disegani di Kyrgyzstan. Beliau akan menggunakan burung falconnya untuk memburu burung-burung yang bersaiz lebih kecil bagi mendapatkan dagingnya untuk diberi makan kepada burung-burung helangnya. Ini adalah kerana memburu haiwan-haiwan yang bersaiz lebih kecil seperti burung adalah lebih mudah dilakukan dengan burung falcon. Beliau cuma akan membawa helangnya untuk memburu haiwan-haiwan darat seperti arnab dan musang ataupun serigala di musim sejuk. Эми бизде кыргызда мүнүшкөрлүк де илгертеден бери эле келатат, ата бабанын салты, өнөрү десек болот. Мен ошол ата бабалардын жолун жолдоп ителги салып атам, куш салып атам. Анан мына бүркүт салганыма бир 5-6 жыл болуп калды. Кыргыздар, казактар дүйнө жүзүнүн көпчүлүк өлкөлөрүндө ошо бүркүт, куш, ителги салышат. Бул мергенчиликке чыгып ителги менен куш, бүркүт менен чыкканда бул айтып өткүсү нерсе да, эми адамдын өзүнүн жиниң келип атса ошо жиниң тарайт. Бир нерсеге капа болуп турсаң көңүлүң ачылат. Бул аябай мен үчүн барктуу. Бүркүт салганыма мына 6 жыл болду. Ал мына бул азыр отурган бүркүтүм аты Шер. Ошо Байгоңур деген бүркүттүн тукумуна кирет өзү. Өзү бул баатыр бүркүт. Мына Салбурун федерациясында жана уюшуп фестивалдарда фестивалдарга катышып жүрөм. Ошондо 2012 жылы чемпион болду Карыш Кырал. Андай ошо 2013-тен баштап, 2012-ден баштап 2015-ке чейин мунун дипломдору, медалдары бар. Бардык Кыргызстандын областтарында болуп атат, баарына катышып жүрөбүз. Жакшы. Былтыр бул
7 түлк алдырды муну менен, бул бүркүт менен. Быйыл болсо мына азыр түлөк деп коет кыргыздар. Setelah beberapa hari aku tinggal bersama Tugol dan keluarganya, aku lebih memahami kehidupan mereka di sini. Memburu di kawasan pergunungan di sini adalah amat sukar dilakukan, terutamanya di musim sejuk, di mana kawasan pergunungan di sini diselaputi dengan salji yang terlalu tebal. Memburu haiwan seperti musang atau serigala amat sukar dan mengambil masa berhari-hari kerana haiwan-haiwan ini amat lincah bergerak di kawasan yang bersalji tebal. Jadi, orang-orang tempatan di sini memilih untuk melatih burung helang ini untuk memburu untuk mereka kerana haiwan ini amat efektif. Helang ini mempunyai mata yang amat tajam dan mampu mengesan mangsanya dari jarak beberapa kilometer. Tidak kiralah betapa sukarnya keadaan bentuk muka bumi di sini, tetapi bagi burung helang ini, tiada masalah baginya untuk memburu apa-apa jenis haiwan untuk tuannya. Seorang berkuci cuma perlu berada di tempat yang tinggi dan menunggu seketika supaya helangnya mudah mengesan mangsanya dari tempat yang tinggi. Tugol selalunya akan membiarkan helangnya menjadi lapar dengan tidak memberinya makan selama 2 atau 3 hari sebelum beliau membawa helangnya memburu bersama-samanya. Ini adalah kerana helangnya akan menjadi lebih bersemangat mencari mangsanya dan boleh terbang dan menerkam mangsanya dengan laju semasa ia kelaparan. Уядан алып, муну жаш баладай кылып тарбиялап, адегенде үндөк деп коет. Өзүнө адамга көндүрүп, үндөккө келтирип, андан кийин чырга деп коет. Аңдын терисинен жасалган, жана түлкүнүн же каш кулактын терисинен жасалган чырганы алдырып, ошондон тамак берип үйрөтөбүз. Андан кийин тири деп коет, ошо тирүү жандыкты кой берип алдырып, ошо үндөккө адам биринчи үндөккө келиш керек. Адамга экинчи чырганы алыш керек, үчүнчү анан жана тирүү жандыктарды алып башташ керек. Андан кийин салууга бул өзүнүн ак жем дегени бар, аткы дегени бар, кое дегени бар. Булардын баарын эрежеси менен берип, бүркүт табына келгенде томогосун тартканда эле жулунат көргөн амына. Анда бүркүт табында экен деп коет. Табында жок бүркүт томогосун тартса дагы тынч отура берет, эки жагын карап коюп. Же болбосо көңүл улап учуп коюп, бир качырып барып отуруп алат. Бул табы жок бүркүт деп айтылат. Dan pada suatu pagi, setelah selesai memberikan makanan kepada 3 ekor helangnya, beliau menyediakan seekor lagi helangnya yang sedang kelaparan untuk keluar memburu. Beliau membawa sekali anak saudaranya yang juga adalah seorang berkuci untuk memburu bersama-samanya. Bermula dari di depan rumahnya, mereka bersama-sama ke kawasan pergunungan tidak jauh dari rumahnya untuk mencari haiwan seperti musang atau arnab. Setelah lebih kurang setengah jam menunggang kuda, mereka tiba di kawasan tanah tinggi di lembah Turgen, tidak jauh dari sempadan Kazakhstan. Mereka bergerak perlahan-lahan dengan kuda mereka, sentiasa memerhatikan jika ada pergerakan dari haiwan-haiwan liar di sini. Setelah bertahun-tahun menjadi pemburu, mereka juga mempunyai mata yang tajam, sama seperti helang-helang mereka.
Dan apabila mereka sampai di antara kawasan yang tertinggi di sini, mereka menunggu di situ selama lebih setengah jam, menunggu dengan penuh kesabaran jika ada pergerakan kecil di sekitar kawasan ini. Menjadi seorang pemburu memerlukan kesabaran yang tinggi kerana kadang-kadang mereka terpaksa menunggu berhari-hari cuma untuk menangkap seekor serigala, terutamanya di musim sejuk. Setelah beberapa minit mereka menunggu, Tugol akhirnya melihat satu pergerakan kecil lebih dari 1 kilometer di bawah tempat mereka menunggu. Ia adalah seekor arnab yang sedang berlega-lega di kawasan rumput yang terbuka dan mudah dilihat oleh helangnya walaupun dari beberapa kilometer. Tugol akhirnya melepaskan helangnya dari tempat mereka menunggu itu dan helangnya mula terbang tinggi untuk mengesan mangsanya sebelum menyambar ke arah arnab tersebut. Tugol mula bergerak ke arah arnab tersebut yang berada jauh di bawah sambil mengikuti arah pergerakan helangnya. Arnab itu mula sedar ia diburu, mula panik dan cuba melarikan diri, tetapi bukan mudah untuk melarikan diri dari pemburu dari udara yang amat efektif ini. Dan setelah beberapa ketika berlega-lega di udara, helang ini akhirnya berjaya menyambar mangsanya untuk dimakan. Helang yang bernama Sher ini adalah antara yang paling kuat dan telah menyambar 7 ekor serigala semasa musim sejuk baru-baru ini. Tugol membiarkan helangnya meratah mangsanya selama beberapa minit sebelum memanggilnya pulang ke pangkuannya. Setelah puas meratah mangsanya, helang ini kemudiannya kembali ke pangkuan Tugol dan akhirnya berehat beberapa hari sebelum keluar memburu lagi. Begitulah kisah seorang pemburu berkut yang hidup di bawah bayangan pergunungan Tian Shan.